Alright, hi. Saya Haziq. Saya salah seorang pengguna Mindtune. Saya dah guna Mindtune nak dekat 2 tahun. Dulu saya seorang yang penghafal Al-Quran. Tapi saya hafal Al-Quran 3 muka surat 3 bulan ambil masa. Sebab apa? Sebab saya tak yakin pun dengan diri saya untuk hafal Al-Quran. Saya tak yakin pun dengan diri saya yang saya boleh habiskan hafalan saya time tu. So, saya jumpa dengan Dr. Azu. Saya kenal dengan Dr. Azu. Dr. Azu suggestkan saya dengar Mindtune. So, selepas saya dengar Mindtune selama 40 hari kan, saya punya mindset dari programmer. Lepas tu, setiap kali saya bangun pagi, saya always cakap yang hari ni saya nak hafal 10 muka. Hari ni saya nak hafal 10 muka. So, esok saya bangun pagi, saya cakap juga benda sama, saya nak hafal 10 muka. And dapat ke tak, Alhamdulillah saya dapat hafal 10 muka satu hari. And dalam masa 7 bulan, 20 hari, saya dapat khatam Al-Hafiz, Alhamdulillah. So, saya sangat suggestkan Mindtune kepada korang sebab ianya berkesan. Thank you so much. Hello everybody, my name is Anastasia. I'm from Russia, from Kazan, and I've been using Mindtune from June. Well, I think it helps me to feel my inner strength and to get my own support, and I really would recommend it to everybody because I'm sure that it guys will help you to discover your own world. Good luck. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Anis Syahidah binti Abdul Razak. Boleh panggil saya Anis. Saya daripada Marang, Terengganu. Sekarang ni saya bekerja di Menara Felda. Okay, first of all, saya dapat tahu Mindtune ni daripada Facebook lah. Alhamdulillah, saya menggunakan Mindtune selama setahun. Perubahan yang paling ketara selepas saya guna Mindtune ni adalah first, sebelum ni saya bukan seorang yang sangat aktif. Tak aktif langsung pun. Lepas saya menggunakan Mindtune, kita set setiap malam, nak tidur, kita pasang Mindtune. First, dia macam tindakan reflect tau. Kita automatik pergi Zumba. So far hari-hari saya pergi Zumba. Saya punya kata-kata saya berubah daripada kadang-kadang kita fikir negatif. Tak ada dah negatif. Semua positif, semua baik-baik. Apa yang saya tengok tu, mesti semua baik. InsyaAllah. So, itu antara perubahan ketara kat diri saya lah. Dan benda ni bukan saya sendiri perasan. Orang lain pun perasan the positive vibe of me lah. Macam tu. Sebelum ni saya ada masalah kemurungan. Disebabkan abah saya meninggal. So kita nak move on tu lambat lah. So bila kita, lepas tu saya guna Mindtune dan so far Alhamdulillah lah, kita orang cakap boleh move on lah. Kita happy dengan kehidupan kita, kita terima apa yang berlaku. Dan Alhamdulillah lah, I'm a happy person. The Mindtune, wow. Pesanan saya pada semua orang kat luar sana, tak kira perempuan atau lelaki, you have to ada satu device kesihatan mental pertama Malaysia yang saya rasa sangat amazing. Mula-mula memang kita akan skeptical pasal apa benda ni kan, tapi bila you guna, you try sendiri, you akan sendiri rasa perubahan tu. So far Alhamdulillah dah setahun I guna, memang sangat-sangat positif dan sangat baik. Perubahan untuk diri kita sendiri. Bila kita baik, sekeliling kita mesti baik dan insyaAllah negara pun baik. Saya dengan Dr. Azu ni kira hampir setahun berkenalan lah. Dan saya follow juga, saya join juga kelas-kelas Dr. Azu, Law of Attraction, a few kelas juga saya join. Saya menggunakan almost semua teknik yang Dr. Azu suggestkan dan cadangkan lah untuk saya. Dan Alhamdulillah so far hidup saya ni miracle lah, miracle. Macam tu, miracles. Awak cakap apa yang saya nak, saya dapat, insyaAllah. Tak boleh nak digambarkan dengan kata-kata. So benda tu perasaan sendiri. You rasa dalaman you sendiri tahu you happy ke tak, you bahagia ke tak, you sendiri rasa. So bila you guna Mindtune ni memang dia sangat helpful. Kalau nak cakap pun memang tak boleh nak cakap by words. Dia macam you rasa, you feel, memang Alhamdulillah. Sebelum ni saya banyak pergi kelas motivasi tau. Kelas motivasi, kelas untuk orang cakap menghadapi kemurungan tu apa semua. Tapi so far yang Dr. Azul paling the best. Paling menyelamatkan, paling memudahkan, paling simple, paling senang dan paling mudah lah. Paling yang menakjubkan dan memang mujarab lah maksudnya. Daripada negatif pada positif. Okay. Pesanan dan kata-kata untuk Azul. Ya Allah doktor, you are the best. Ni dapat jumpa depan-depan kan. Rasa macam terharu sangat-sangat. Dapat jemput hari ni juga.
Doktor, please sebarkan lagi ilmu doktor ni, memang ramai orang Malaysia perlukan. Saya boleh jadi one of your ambassador lah. Promote benda ni. Memang sangat-sangat diperlukan oleh orang Malaysia ni utamanya. Itu je. You are the best, doktor. Assalamualaikum. Hai, saya Zai dari Zai Business Solution. Saya merupakan seorang freelance accountant dan saya juga ialah seorang coach untuk finance dan accounting. Saya sebenarnya merupakan salah seorang student Dr. Azu ketika beliau menganjurkan kursus di bawah penjana. Jadi daripada situ saya selalu follow dia di Facebook dan saya ikut dia punya series live dia dan saya rasa saya ada macam connected dengan dia. Jadi saya beli produk-produk Dr. Azu tu termasuk Mindtune dan buku panduan unggul. First kali yang saya suka sebab dia yang affirmation tu. Yang affirmation tu buat saya, bila kita cakap pasal affirmation tu tentang diri sendiri kan, I am rich, I am successful. So dia menanam kat saya punya subconscious mind. Kita ni sebenarnya, minda kita ni memang satu benda yang Allah berikan kepada kita dan kita tak tahu dia punya power dia tu sehingga boleh kita menjadikan kita jadi orang yang successful. Jadi bila saya gunakan tu setiap hari, I keep talking positive about myself. I'm pretty, I'm beautiful. People around me can feel it. And walaupun sebelum saya jumpa Dr. Azu, life saya memang low apa semua. Dan lepas saya dah tanamkan benda-benda positif dalam hidup saya dapati kehidupan saya berubah. Kira 360 darjah lah orang kata. Daripada yang negatif ke positif, dan not only hidup berubah, saya punya pendapatan bertambah, network saya grow dan banyak lagi aspek yang lain. First launching saya dah pakai dah. Saya tak ingat, setahun lebih saya rasa ada. Saya kira one of the first buyer lah. Okey, perubahan ketara saya rasa ramai orang sukakan saya. Mungkin saya menyebarkan positive vibe. Jadi orang attracted dan orang nak kawan dengan saya. So at the same time, bila saya dapat build network, senanglah saya make contact, build rapport dan juga saya saya beritahulah saya punya service dan dia juga membantu kepada saya punya sales. Alhamdulillah. Hebat. Hebat. Itulah. Dos yang belum beli, saya cadangkan anda beli satu. Tak mahal sangat pun, 100 lebih je tak silap saya. So walaupun harga sedikit pelaburan yang you laburkan tu, tapi impact dia I would say sampai hingga ke akhir hayat anda. Sebab benda tu dia just charge dan dia boleh play even though you dalam kereta, you dalam keadaan very low kan, you tengah sedih kan, you just play, insyaAllah you akan dapat balik kekuatan you. Sebab saya sendiri, saya buat hari-hari tau, dan sampai ayat yang paling suka dalam Mindtune ni ialah money comes to me easily and effortlessly. So honestly, sale yang saya dapat, saya just duduk, saya just text someone yang saya rasa nak, tiba-tiba saya close job tu. Saya ada beberapa experience lah kalau saya nak share. One of it is also LOA, Law of Attraction. Saya selalu, kalau saya nak benda tu, saya akan dapat exactly dan dalam masa yang cepat tau. So baru I think bila I think few months back lah. Okay, saya dijemput untuk jadi host untuk one of the event lah dekat Cyber Security Malaysia, CSM. So saya jadi host for one of the talk. Jadi diorang ada event untuk lucky draw. Jadi saya sebagai one of the organizer team, saya dah aim dah, saya nak oven tu tau. Okay, so you guys rasa saya dapat tak oven tu? Okay, sebenarnya saya tak dapat. Tapi nak jadikan cerita, orang yang dapat oven tu, sebelum tu dia duduk sebelah saya tau. And then dia from one of the telco company, tapi company dia tak boleh, polisi dia tak boleh terima hadiah. Jadi dia tak tahu nak bagi hadiah tu siapa. Cakap dengan saya, Zai, I think I want to give this hadiah to you. And then I think okay, Alhamdulillah, rezeki I. Balik rumah itu is an oven. Padahal initially saya tak dapat tau, tapi saya dapat because of her. Jadi LOA ni memang very good and powerful. So I strongly recommend buy this, keep one in your room, dengar hari-hari, insyaAllah your dream will come true. Okay, terima kasih Dr. Azu. Honestly, I kan nak cakap honest saya, I ni jarang suka perempuan punya coach tau. Tapi Dr. Azu punya vibe tu
it makes me really attracted to her sampai sekarang. And so whatever program ke produk ke yang dia launch, saya mesti beli. Jadi and then dia apa yang dia cakap tu sebenarnya simple tapi saya practice dan dia bagi impact yang sangat besar dalam kehidupan saya. So thanks Dr. Sazu for helping me changing my life.